Salam sejahtera keluarga Malaysia. Berita pagi Sabah edisi Ahad 3 Julai bersama saya Rita Alessius Malik. Kepimpinan Barisan Nasional BN Sabah dicadang supaya mengusulkan perjanjian Malaysia Baharu sebagai jalan kehadapan yang lebih konkret ke arah merealisasikan hak dan tuntutan negeri Sabah dalam perjanjian Malaysia 1963 MS63. Timbalan Pengerusi BN, Datuk Seri Muhammad Hassan berkata perjanjian baharu itu perlu ditunjangi semangat, konteks dan aspirasi baharu seterusnya mengembalikan hak serta kepentingan Sabah namun pada masa sama menguatkan Persekutuan Malaysia. Jelasnya isu berkenaan telah berlarutan sekian lama dan rakyat Sabah perlu jalan ke hadapan yang konkret. Justru perjanjian baharu mungkin boleh dipertimbangkan selaras dengan peredaran zaman. Beliau berkata aspirasi perjanjian Malaysia Baharu mestilah mengiktiraf hak-hak yang menjadi asas kepada Sabah termasuk Sarawak dan usaha mengembalikannya juga harus sesuai dengan semangat pembentukan Malaysia serta kepentingan masa depan bersama. Datuk Muhammad berucap merasmikan konvensyen BN Sabah di Penampang. Beliau yang juga timbalan Presiden AMNO menambah, BN Sabah juga perlu mengemukakan rancangannya dalam usaha meneroka segala potensi ekonomi negeri seiring hasrat parti untuk membangunkan Sabah menjadi kuasa besar baharu ekonomi untuk Malaysia. Dalam pada itu, BN Sabah sentiasa menyokong agenda kerajaan untuk membangunkan negeri Sabah. Pengerusi BN Sabah, Datuk Seri Panglima Bung Mokhtar Radin berkata, sokongan itu penting bagi memastikan nasib rakyat negeri ini sentiasa terbela tanpa mengira fahaman politik. Subungan itu, beliau berharap rakyat Sabah terus memberi sokongan kepada kerajaan yang ditunjangi BN. Beliau turut menegaskan kestabilan politik penting bagi memudahkan pelaksanaan pelbagai projek pembangunan yang dirancang di Sabah. Menurutnya pertukaran kerajaan negeri yang kerap sedikit sebanyak menjejaskan kelancaran pembangunan. Datuk Bung berkata demikian ketika berucap dalam majlis konvensyen BN Sabah 2022 di Penampang. Sementara itu menyentuh mengenai perjanjian Malaysia 1963, beliau berkata kerajaan negeri tetap komited memperjuangkan dan mempertahankan hak-hak rakyat Sabah seperti yang termaktub dalam perjanjian tersebut. Kementerian Komunikasi dan Multimedia KCOM menegaskan akan memberi keutamaan menerusi empat komponen yang digariskan kementerian itu bagi memberikan perkhidmatan terbaik kepada rakyat. Timbalan Menteri Kekom, Datuk Zahidi Zainul Abidin menerusi kenyataannya selepas sembang santai bersama ketua-ketua jabatan dan agensi Kekom di Kota Kinabalu berkata empat komponen tersebut adalah jaminan perkhidmatan internet yang lebih baik, penerangan dasar dan inisiatif kerajaan secara lebih kreatif, memperluas perkongsian berita-berita yang sahih dan membuka ruang untuk mempromosi industri kreatif tempatan. Dalam pada itu, Datuk Zahidi berharap agar seluruh warga KECOM di negeri ini akan terus berkolaborasi secara strategik dengan kerajaan negeri menerusi pelbagai inisiatif bagi manfaat seluruh keluarga Malaysia di Sabah. Terdahulu, Datuk Zahidi menghadiri Konvensyen Barisan Nasional BN Sabah 2022 di ITCC Penampang. Program ihtifal KAFA peringkat negeri berupaya menjadi wadah mengasah bakat generasi muda dalam memastikan pembangunan modal insan dapat dibentuk seawal usia selaras aspirasi Sabah maju jaya. Menteri Tugas-Tugas khas Datuk Dr Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, ia juga dapat menyemarakkan usaha kerajaan melahirkan modal insan berilmu, berakhlak dan beriman. Saya yakin program ini boleh menjadi wadah untuk mengasah bakat anak-anak kita kerana penampilan adalah sangat penting. Sebagai seorang guru, sebagai seorang pendakwa, sebagai seorang pemimpin, bakat seumpama ini perlu kita asah. Dan usaha ini juga boleh mendekatkan kita dengan para pendidik. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan majlis penutupan Ihtifal Kafa Peringkat Negeri Sabah 2022 di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Datuk Muhammad Arifin turut berharap program seumpama akan diperhebatkan di peringkat sekolah kebangsaan, sekolah kafa, sekolah agama negeri serta universiti agar dapat mengasah kemahiran kepimpinan mereka supaya menjadi pemimpin dan pendakwa yang hebat di masa akan datang. Sementara itu, pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, Jakim Chawad, Kesawangan Sabah, Datuk Norjeli Dais memaklumkan prestasi peserta yang bertanding tahun ini amat memberangsangkan memandangkan program ini sudah dua tahun tidak diadakan secara bersemuka. Kalau berbanding dengan tahun-tahun yang lepas, nampak tahun ini agak banyak perubahan dia. Mungkin kerana peserta ini berangkali terlalu bersemangat Kena sudah dua tahun kita tidak laksanakan secara fizikal begini barangkali, Tapi Alhamdulillah, dari segi prestasi Alhamdulillah amat tinggi. Tambahnya untuk tahun ini, empat kategori dipertandingkan iaitu pertandingan hafazan, tilawah Al-Quran, bercerita kisah Al-Quran dan khat. Bahagian Pantai Barat Selatan dinobatkan juara keseluruhan setelah bahagian itu mendapat Johan dalam pertandingan tilawah Al-Quran kategori lelaki, pertandingan hafazan Al-Quran kategori perempuan, pertandingan khat kategori perempuan dan tempat ketiga bagi pertandingan tilawah Al-Quran kategori perempuan. Syukur Alhamdulillah kepada Allah Subhanahu SWT kerana memberi kemenangan ini dan saya juga ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada rakan-rakan penyelia kafa Pantai Barat Selatan yang selama ini bertungkus lumus daripada awal persediaan sampailah ke akhir pengacaraan. Juara setiap pertandingan akan mewakili Sabah ke peringkat kebangsaan yang diadakan di Kelantan dalam masa terdekat. Beralih kepada perkembangan semasa COVID-19, jumlah jangkitan harian di Sabah kembali meningkat dengan 154 kes baharu semalam berbanding 135 kes sebelumnya. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Masidi Manjun menerusi kenyataan yang memaklumkan Kota Kinabalu mencatat 91 jangkitan baharu, peningkatan 35 kes atau 62.5%. Pertambahan besar kes baharu di Kota Kinabalu merupakan faktor utama yang menyebabkan jumlah jangkitan harian di Sabah melambung tinggi. Hampir 85% kes di Kota Kinabalu adalah melalui jangkitan sporadik. Sebanyak 14 daerah tidak mencatatkan sebarang jangkitan, 3 daerah tidak merekodkan sebarang kes. Manakala Lahad Datu, Kuala Penyu Kudat dan Beluran yang bersih daripada jangkitan sebelum ini mencatatkan jangkitan baharu satu angka. Sebanyak 152 kes berada dalam kategori 1 dan 2 serta 2 kes dalam kategori 4. Sementara itu 63 pesakit sembuh direkodkan dan 200 sedang menerima rawatan, tiada kematian direkodkan. Sebelum ke berita seterusnya, ikuti statistik terkini kes baharu mengikut daerah dan kadar vaksinasi Sabah. Kerajaan Negeri Sabah dan Pahang bakal mengadakan jalinan kerjasama strategi pada masa akan datang. Menteri Besar Pahang, Datuk Wan Rosdi Wan Ismail berkata, perancangan kerjasama itu walaupun masih belum ditentukan namun kedua-dua negeri mempunyai potensi besar untuk saling bertukar pendapat mencari titik persetujuan memastikan kerjasama dapat dilakukan antara kedua-dua pihak. Kita berbincang untuk kita berkongsi pengalaman masing-masing dan mungkin ada daripada Pahang, Yasan Pahang contohnya mungkin boleh belajar sesuatu daripada Yasan Sabah dan begitu Yasan Sabah pun mungkin boleh melihat apakah kekuatan yang ada daripada kami untuk kita kongsi bersama untuk kebaikan bersama. Menyentuh mengenai industri pelancongan, beliau mengakui potensi pelancongan antara kedua-dua negeri amat baik dan tidak menolak kemungkinan kerjasama dalam sektor berkenaan memandangkan kedua-dua negeri mempunyai kelebihan dalam aspek alam semula jadi. Dalam majlis ini, Kerajaan Pahang memberi sumbangan tunai RM200 kepada 250 pelajar UMS yang berasal dari Pahang. Saya rasa amat gembira dan saya amat berhargailah jasa uh, Menteri Besar Pahang kerana sanggup datang daripada Pahang untuk hadir ke sini uh, dapat meringankan sebersikit bebanan kami lah Perasaan saya hari ini sangat gembira. Dari awal pertama yang saya tahu ada bantuan ini, bantuan ini datang, diorang sanggup datang kepada UMS. Jadinya saya rasa macam terharu sebab diberi perhatian dan diberi peluang untuk mengenali lagi Menteri Besar kita. Dengan bantuan yang disampaikan ini, at least mengurangkan beban saya untuk balik di Semenanjung lah. Bantuan untuk mahasiswa anak Pahang di UMS adalah yang pertama disampaikan Kerajaan Pahang daripada jumlah peruntukan 8.54 juta ringgit bagi seluruh negara. Perlumbaan Perahu Naga Antarabangsa FKAS ke-7 2022 yang berlangsung 1 hingga 3 Julai mendapat sambutan menggalakkan termasuk penyertaan pasukan luar negara. Peserta daripada pelbagai latar belakang mula berentap pada pusingan awal semalam di Teluk Likas, Kota Kinabalu dengan harapan mendapat gelaran juara dalam perlawanan akhir hari ini. Perlumbaan mendapat penyertaan antaranya dari pihak bomba Malaysia dan Filipina, perahu naga PTB dari Brunei dan juga beberapa pasukan berlatar belakangkan kampung nelayan, organisasi kaum Cina dan syarikat. Peserta yang ditemui pemberita RTM menzahirkan keterujaan kerana perlumbaan dapat diadakan kali ini selepas dibatalkan selama dua tahun berikutan pandemik COVID-19. We feel very uh, lucky uh, that we had the opportunity to, you know, participate again uh, international. Um, this is actually, we are actually the first team in the Philippines to go out and uh, represent our country outside after the pandemic. PTB uh, Jadinya kami sangat gembira lah di atas sambutan yang diberikan oleh pihak penganjur di Sabah dan juga peserta-peserta yang apa ni menunjukkan semangat setia kawan semasa perlumbaan ini. Kita banyak buat latihan di gym dan untuk di laut kita ada juga menggunakan dayung berat lah. Semangat berkobar-kobar, membara dan penuh padu. Perlumbaan akhir hari ini dijangka akan dirasmikan oleh Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor. Saudara paparan itu mengakhiri berita pagi Sabah. Kekal patuh SOP walau di mana anda berada kerana virus COVID-19 masih ada. Saya Rita Alisis Malik salam hormat.